Fish on! Guys! Oh, yes. Yes. Juice. Cepat. Strike. Wah. Oh, strike. Yes. So. Okey. Assalamualaikum Sabtang. Hari ni kita nak mancing. Okey. Nak mancing, cari sebara je keluar. Oh, very dapat seekor. Dapat dah seekor. Mantap. Tuh. Wah, tu dia. Dapat dah seekor. Jap. Rik, mana ikan tadi? Dia dah strike dah tadi. Cuba Rik, angkat tadi. Kita tengok. Oh. Oi, pakai gambar aku. Jadi. Dengar. Mantap. Dia dah strike pakai gewang aku. Mantap, Rik. Teruskan. Ada sebarang dia. Teruskan cari. Oh, nak menyebarau. Okey, sebab tak ada. Kita main Kenerak. Let's go. Dewan dulu. Jom kita cek Kenerak. Tengok macam mana rupa. Strike. Strike bosku. Strike. Strike Goonch. Satu ekor. Oh. Terbaik. Pakai gewang. Baik. Gewang ni saya beli dalam AliExpress. AliExpress apa nama binatang? Yalah, Alibaba.
Baik. Dia orang murah je. Mantap. Alhamdulillah. Strike. Okey, tu gerangnya. RM2 lebih je. RM2 lebih ke RM1 lebih. Alhamdulillah. Renang dia cantik. Dalam jerang pun cantik renang dia. Alhamdulillah. Okey, apa-apa pun ni kita nak gambar dulu. Okey, kita jumpa lagi pagi. Bye. A few moments later. A few moments later. A few moments later. A few moments later. Pison. Yes. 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 Oh, alamak. Alamak. Dạ coi đâu. Dạ coi đâu. Dạ coi đâu. Masuk. Kabut. Masuk shoot. Kabut. Dah, aku tam. Aku tak nak bagi dia masuk tiang tu. Celoh. Gigih saya. Tengok mat, hook mana buka? Rabak tu. Ha. Silakan tu. 816 ah. Dah kau. Lepas bang. Aduh, kasar juga tu. Lompat ikan. Okeylah. Tak nak cakap apa-apa dah. Okey. Tamat dah untuk sesi petang. Tadi saya lucut kasar juga. Tadi. Saya lucut kasar. Dah boleh kontrol. Lala loncos. Loncos ni maksudnya lokoh lah, lokoh. Rabak misai, rabak mulut tak tahulah, tapi kasar lah tadi. Jadi dari pilih besok lah. Jadi jangan lupa tengok channel saya lah. Penat. Aduh gila. Okay, jangan lupa subscribe apa semua. Ya. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Okay, kita jumpa lagi di lain waktu dalam operasi menjejak monster Kenerak Lanchang.